Hedonisme ni adalah perasaan eh. Iaitu perasaan ingin gembira, ingin seronok eh. Maksudnya ingin seronok tu apa? Tak boleh ke seronok Ustaz? Boleh. Cuma seronok kita dengan agama kan. Ada batas. Hedonisme ni dia seronok tu nombor satu. Kalau agama mengganggu keseronokan, kita tendang agama. Ha, itu masalahnya. Sebagai contoh, macam kita lah kan. Kalau kita katakan, aku nak buat benda ni, tapi kita kata, agama kata tak boleh. Ah, susah kalau macam ni, ikut agama semua. Bila nak hidup? Ah, jadi, tapi ni best kan? Betul tak? Eh? Ha, jadi, contohlah katakan, kita berkapal eh. Minta maaf lah ni, adik-adik semua eh. Adik-adik tak ada kapal tau, yang datang sini semua bersih kapal. Kapal free eh. Eh, kapal free ni kapal tak gratis eh. Tak perlu bayar, bukanlah maksudnya kita tak berkapal, alhamdulillah tau. Eh. Contohlah, kalau ada kapal pun insyaAllah boleh break lepas ni eh. InsyaAllah. Takut mati je. Siapa-siapa ada simpan gambar kapal dia tu, buang eh. Katakan kita berkapal eh. Okeylah, kapal boleh tak boleh? Orang tanya saya, kapal boleh tak boleh Ustaz? Anak murid saya tanya. Dia kata kapal ni ada 9 grade. Oh, 9 layer. Awak ni couple jenis apa? Nombor 1, grade A, grade B, grade C, grade D, grade 9. Ha, kalau grade yang ke-9 tu tak ada lah. Hancur eh. Tapi grade 1 ni mungkin tengok-tengok dalam kelas tau. Ha, macam tu lah. Senyum-senyum kan. Nak hantar surat takut eh. Nak hantar mesej takut tau. Ha, itu grade A. Grade nombor 2, ha, adalah seterusnya tu. Jadi, bila sampai satu tahap tu, couple tak boleh eh. Contohnya apa kan? Ha, pandai-pandai sendiri kan? Dalam agama ada benda tak boleh. Tapi kalau setakat simpan dalam hati, boleh tak? Boleh tak? Dalam hatilah, tunggulah. Kalau ada jodoh, kita bertemu di pintu syurga. Oh, jauh. Pintu syurga nak jumpa. Bukan pintu syurga lah, tunggulah lepas. Lepas grad lah tak eh? Lepas habis PhD. Oh, apa kata tak boleh? So, kita stop situ. Bila kita stop tu, maksudnya agama kontrol hedonisme kita. Kalau kita langgar juga, ertinya apa? Kita ni tak kira dah. Yang penting, aku seronok. Ha, itu maksudnya, hedonisme dah jadi Tuhan. Eh? Dah jadi agama. Dah jadi perasaan. Yang tak boleh diganggu oleh siapa, walaupun agama. Jadi, hedonisme ni, dia biasanya, kalau dia datang, kepada manusia, dia datang dalam, ada adik-beradiknya. Ada sibling-sibling dia. Ha, dia tak datang seorang-seorang. Dia datang ramai. Siapa? Nombor satu, sekular. Sekular ni apa benda? Ni semua ada mama belaka eh. Hedonisme, sekularisme. Lepas tu ada lagi ni adik-beradik dia ni. Pragmatisme. Ni apa Allah? Liberalisme. Banyaknya mama ni. Jadi saya nak cerita pasal semua mama eh. Mama bukan eh. Balik rumah, mama. Mama bukan. Ni tak masuk. Sekular ni ialah orang yang pisahkan hidup dia antara agama, ada benda agama, ada benda bukan agama. Ha, itu sekular. Contohnya apa? Dalam masjid ni, Masya Allah, kita ni masjid, tak boleh bercakap bohong. Luar masjid, jom kita keluar. Kalau nak bercakap bohong, kita keluar lah. Sebab dalam masjid tak boleh cakap bohong. Ha, itu dah sekular tu, nampak tu. Kalau kata, ini pelajaran agama sekarang ni, ustaz dah nak masuk ni. Ha, kita mesti kena pakai, tak boleh free hand tau. Tapi sekarang kita dah, ni sekarang ni pelajaran sain. Oh. Jadi boleh apa tadi? Rambutnya gratis. Free hair kan? Oh. Rambut percuma kan? Ha, itu contoh tu eh. Kalau kita kata, oh dekat padang bola, tak apalah pakai seluar pendek kan dok. Pakai seluar dalam, spender je. Sebab apa? Ini padang. Kalau nak agama-agama pergi masjid lah. Ha, itu sekular. Nombor dua, adik-beradik dia eh? Pragmatisme. Pragmatisme ni ialah adik-beradik atas juga. Iaitu apa pragmatisme ni? Sekali macam ni, sekali macam ni. Ikut masyarakat eh. Dia bukan ikut agama, dia ikut masyarakat ke, dia ikut situasi. Faham eh? Itu nombor dua. Saya tak nak cerita panjang lah. Nanti mungkin ada protection nombor 10 nanti mungkin. Ada pasal pragmatisme. Yang ketiganya, liberalisme. Liberal ni, baru ni lah saya kata Pahir Udana Khatib, masa pergi di universiti saya, ada sebut pasal ni.
budaya baru yang bahaya disebut, yang perlu dibentur ras dalam masyarakat berlaku sekarang ni, liberal. Iaitu kita rasa apa? Kita rasa macam nak bebas nak. Tak perlu terikat pada agama eh. Tak perlu terikat pada apa-apa. Nyusahlah terikat-terikat ni kan. Terikat pada Allah, duduk tinggal di Brunei ni susah betul tak eh? Saya cerita betul eh, susah tak? Tak susah eh? Eh susah. Kalau di luar sana orang boleh, orang nak murtad pun wal-iyazubillah boleh terang-terangan. Melayu, aku dulu memanglah Islam, dia kata, tapi aku dah murtad dah. Sekarang dah tukar agama Kristian aku. Boleh sini, sini tak boleh tak? Sebab tu aku tak suka dah duduk di sini, tinggal di sini. Aku suka tinggal di luar, di US. Di US bebas. After 18, you can be what you want to be. You nak jadi apa-apa, betul tak eh? Bagi setengah orang tu macam tu, dia rasa tak bebas di sini. Padahal bebas tu sebenarnya adalah satu mala petaka baru yang ada diajar oleh barat kepada kita semua. Supaya bebas. Jadi benda-benda ni semua masuk dalam masyarakat kita pada hari ini kerana apa? Kerana dah benda boleh masuk kan. Dulu orang boleh tapis tak? Kertas nak masuk ke sini tak boleh, kena tapis. Sekarang nak tapis macam mana? Dia lalu kok bintang nak. Bintang keluar pada waktu malam. Faham tak bintang tu kan? Langitnya open kan, langit open, you boleh sekat langit tak boleh? Macam hari ni hujan tak? Boleh tak? Kita jangan bagi hujan lah di Brunei ni, kita buat atap daripada Kuala Belait dulu sampai ke Temburung, boleh? Nak protect langit tak boleh. Begitu juga maklumat eh, benda-benda ni semua masuk sekarang ni melalui slowly-slowly dalam kita punya